Tahukah anda bagaimana caranya untuk kita mengetahui bahawa keledik Vitato ini telah cukup matang dan sesuai dituai memandangkan hasil ataupun keledik Vitato ini berada di dalam tanah? Berbeza dengan sayuran lain seperti labu, kita boleh melihat dari segi perubahan fizikal ataupun perubahan warna yang menunjukkan bahawa sayur ini telah cukup matang jika dibandingkan dengan keledik vitato. Jadi bagaimana untuk kita mengenal Kematangan kledek vitato yang sesuai untuk dituai. Jom tonton video ini hingga akhir. Saya akan kongsikan 4 tip bagi mengenal kematangan kledek vitato sebelum dituai, terutama bagi mereka yang baru nak mencuba menanam. Tips pertama yang hendak saya kongsikan bersama dengan anda adalah berkenaan dengan pengiran hari. Kebiasaannya, tempo yang ideal bagi kematangan kledik vitato antara 4 hingga 4 bulan setengah ia bergantung kepada varieti yang ditanam. Pengiran hari bermula pada ketika penanaman dilakukan sehingga berumur 4 hingga 4 bulan setengah. Tips yang kedua pula adalah dengan melihat daun vitato yang mulai kekuningan dan beransur menjadi layu. Okey selain daripada kiraan hari untuk penuaian ubi kelirih bitato ni kita boleh melihat dari segi fizikal uh, pokok ubi bitato ini sendiri apabila cukup matang ataupun sampai tempohnya di antara uh, 4 bulan hingga 4 bulan setengah kebiasaannya pokok ubi bitato ni akan kelihatan daun-daun uh, yang akan menguning dan mengering Itu menunjukkan bahawa uh, pokok ubi bitato ini telah sampai tahap kematangan yang sewajarnya untuk kita buat penuaian Namun begitu sekiranya pada faktor-faktor tertentu disebabkan oleh masalah cuaca sama ada kemarau ataupun kelebihan hujan yang melebihi daripada keperluan air Ia akan menjadi layu juga namun layu bukan disebabkan ianya telah cukup matang tapi layu mungkin disebabkan oleh penyakit dan sebagainya. Bagi contoh di sini kita ada satu pokok ubi bitato eh. Ha, inilah layu. Kita boleh lihat. Okay, yang terbaiknya di sini mana ubi ini kita anggarkan telah mencukupi dari segi kematangan usianya untuk kita buat penuaian. Ya, semasa menggali, pastikan uh, menggali dalam keadaan berhati-hati supaya alat yang kita gunakan ini tidak terkena kepada isi ubi bitato ini. Dan akan menyebabkan dari segi kecederaan dan kecederaan itu akan beri kesan penyakit kepada ubi bitato ini. Eh. kita akan dapat hasilnya so, ubi Bitato yang cukup matang Akar rambut ni Sudah tidak kelihatan Yang halus-halus ni Ini kita boleh bersihkan okay. Nampak sedikit rekahan di sini Rekahan boleh menunjukkan sama ada Ubi ni terlebih dari segi uh, nutrien ataupun baja Ataupun sama ada ia telah Terlalu uh, Matang dan kita boleh lihat pangkal utama telah kelihatan tua dan agak liat eh? dan agak liat bagi pokok uh, kledek bitato yang belum cukup matang kita boleh lihat pertama sekali daripada luarannya boleh lihat eh, untuk pangkal berbeza dengan yang tadi eh, pangkal dia lebih gelap yang ini masih lagi menghijau eh, nampak kelihatan segar dan kita lihat sekeliling ini belum ada lagi daun-daun yang menunjukkan uh, tanda-tanda kekuningan. Dan apabila kita lihat di dalaman ataupun uh, kredit mitato ini sendiri, kita dapat lihat di sini. Ia sangat muda dan nampak di sini ada akar rambut yang halus-halus. Itu menandakan pokok ini belum cukup matang untuk dibuat penuaian. Dan pokok ini dianggarkan sekitar dalam uh, hampir kepada dua bulan selepas penanaman dibuat. Tips seterusnya, tips yang ketiga adalah dengan melihat akar rambut pada permukaan ubi keledek sama ada masih banyak atau berkurangan. Jika akar rambut pada permukaan vitato itu sudah berkurangan atau tiada langsung, makanya vitato pada batas tersebut sudah sedia untuk dituai. Tips terakhir ataupun tips keempat anda boleh merujuk kepada pamflet atau risalah yang dikeluarkan oleh Pharma untuk dijadikan panduan. Di mana boleh dapatkan pamflet atau risalah ini? Anda boleh dapatkan di laman web Pharma iaitu www.pharma.gov.my. Pada halaman utama, pilih button awam. Seterusnya pilih pada penerbitan dan pilih spesifikasi grade dan piawaian. Di situ bukan sekadar berkaitan umbisi pelbagai lagi komoditi tanaman yang boleh dimuat turun dan dijadikan panduan melalui maklumat yang ada dalam pamphlet ini, saya akan terangkan tentang perbezaan indeks kematangan kredit vitato yang berada di hadapan saya ini indeks kematangan kredit vitato terbahagi kepada 3 indeks indeks 1, belum matang kita boleh lihat permukaan kulit Kledek Witato ini licin serta mempunyai banyak akar rambut. Isi kurang padat dan mudah dipatahkan. Dan sekiranya dipotong, ia akan mengeluarkan cecair getah yang berwarna putih jernih. Indeks dua, permukaan kulit Kledek Witato ini agak kasar. Akar rambut tidak kelihatan lagi, isi padat dan sukar dipatahkan. Sekiranya Kledek ini dipotong, akan mengeluarkan cecair getah yang hampir pekat. Kategori Kledek Witato ini sudah matang sangat sesuai dituai dan boleh dipasarkan. Manakala indeks tiga pula lebih matang di mana permukaan kulit kledek Vitato ini lebih kasar, terdapat rekahan, mempunyai isi yang kenyal, tidak padat, berongga dan sekiranya kledek ini dipotong akan mengeluarkan cecair getah yang pekat. Ubi kledek Vitato kategori ini tidak sesuai untuk dipasarkan. Begitulah empat tips yang saya boleh kongsikan kepada anda semua bagaimana mengenal pasti ciri-ciri kematangan kledek Vitato ini. Ringkasnya, sebarang bentuk kesilapan contohnya penuaian ubi kledek Vitato yang belum matang atau terlebih matang hingga boleh mengakibatkan ianya tidak boleh dipasarkan merupakan satu kerugian yang amat besar kepada semua. antara produk yang boleh dihasilkan daripada kledek ubi bitato ini ialah pau bitato puff dengan tiga variasi inti iaitu ikan, daging, ayam serta boleh dimasak kari sebagai pengganti kepada ubi kentang. Hmm. Sedap. Selain itu, ubi keledek Vitato juga merupakan bahan utama dalam pembuatan kuih kriya viral ganu. Kini, inovasi ubi keledek Vitato telah ditingkatkan lagi dengan menghasilkan ekstrak ubi keledek Vitato yang boleh digunakan dalam penghasilan aiskrim dan mac kriya kopi. Oleh itu, pastikan hasil ubi keledek Vitato yang akan dituai mampu tersedia bagi memenuhi keperluan pasaran dan kehendak pengguna. Semoga video ini dapat memberi manfaat kepada anda semua sehingga berjumpa pada video yang akan datang.